Kalau tak buat lagi, buat betul-betul. 1, 2, tunjuk lagi. 3, 4. Macam tu. 5. Okey, 6, 7, 8, 9, 10. Pandai pun. Sekarang lagi macam tu. 1, 2, 3. Oh! Okey, pandai. Tangan ni 2 kali. Tunggu satu, tak kena, satu lagi tunggu. Okey. 1, 2. Macam 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Oh! Wah!